Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah bertemu lagi kita di channel Malaysian Respond. Channel yang secara spontan merespon dan memberi reaksi kepada isu-isu berbangkit yang ada hubung kait dengan negeri kita yang tercinta, yaitu negeri Sabah. Okeylah tuan-tuan, tapi sebelum itu macam biasa, kalau ada yang suka dengan konten yang saya sampaikan, Alhamdulillah, saya mohon silakan subscribe biar saya tambah semangat. Okeylah, straight to the point, macam tajuk yang saya paparkan, tentang kisah sedih yang sekarang ini menyelubungi kita di Sabah. Bukan setakat kisah COVID, tapi ini kisah yang lebih sedih lagi. Tentang 54 kampung yang dirampas. Bukan 54 rumah, bukan 54 pondok, bukan 54 lorong, tapi 54 kampung, tuan-tuan. Jadi, saya akan bahas 3 isu lah tentang hal ini. Orang cakap nasi sudah menjadi bubur. Kalau kita terus-menerus meratapi hal ini pun, nanti orang pihak parti sebelah akan cakap kita meroyan. Jadi okeylah, kita terus ke poin yang pertama. Tuan-tuan dan puan-puan, persoalannya macam mana orang 54 kampung ini boleh terpedaya sampai tanah orang boleh kena ambil. Nah, begini ceritanya tuan-tuan. Semasa PRN baru-baru ini, Warisan dan JRS dua-dua meletakkan calon di kawasan ini. Ini kawasan Bengkoka sebenarnya, N2 Bengkoka. Tapi ada satu calon bebas yang ikut bertanding, yaitu Rudi Awah. Jadi apabila JRS merasakan calon mereka tidak cukup kuat, mereka menggunakan Rudi Awah, calon bebas ini, untuk memenangi kawasan tersebut. Supaya kalau ada hal di belakang hari nanti tidak ketara JRS yang bikin. Dan betul-betul Rudi Awah menang. Dan setelah dia menang, dia melakukan lompatan katak yang paling hebat. Tidak sampai berapa hari, tiada berita, tiada apa, tiba-tiba dia jadi pembantu menteri. Nampak kan? Signifikan dia. Sebab apa dia dapat itu? Sebab sudah ada hal yang mau dikautin di belakang, yaitu 54 tanah yang Safoda mau makan. Okey? Jadi syarikat-syarikat ini dia berlindung daripada Sabah Forestry Development, Safoda. Safoda ini berkenaan hutan, bukan ladang. Jadi kenapa Safoda masuk campur? Itu pun Safoda dikedepankan sebab di belakang ada syarikat dari seberang laut yang mau menyapu ini tanah. Jadi nampakkan orang-orang kampung terpedaya dengan gula-gula manis yang diberikan oleh calon bebas dengan lompatan hebat tadi untuk mengundi dia, dan apabila menang, mereka senang-senang boleh meluluskan perintah mahkamah yang menyatakan bahawa pihak syarikat menang. Saya pun tidak tahu macam mana, kita bukan mau menghina mahkamah atau tidak, tapi saya pun tidak faham apa prosedur yang berlaku sampai orang kampung boleh kalah, padahal itu tanah diorang. Pengajaran yang pertama. Pengajaran yang kedua, tuan-tuan, parti warisan. Kalaulah parti warisan yang ada pemimpin KDMR yang pragmatik macam Daryl Laking, macam Datuk Peter Anthony masih berkuasa, saya rasa hal ini tidak akan terjadi. Ini kerana pemimpin tertinggi parti warisan sendiri, our beloved Datuk Seri Shafiq Afdal, adalah orang yang paling kuat memberikan geran tanah. Dulu beliau adalah mantan Menteri Pembangunan Luar Bandar Persekutuan, jadi dia tahu tanah-tanah mana yang terancam, tanah-tanah mana yang mau kena ngap oleh syarikat-syarikat tamak ini. Dia tahu. Jadi Datuk Seri Shafiq Afdal apabila menjadi Ketua Menteri Sabah, agenda pertama beliau adalah memberikan tanah, surat tanah kepada rakyat. Dan kalau kita telusuri, kebanyakan surat tanah yang diberikan ini di kawasan-kawasan KDMR. Jadi tuduhan mengatakan warisan parti Pati sama sekali tidak berasas. Sebab tengok kasih sayang untuk Seri Shafiq Afdal. Semua orang dia kasih geran tanah. Yang penting tanah itu tidak terancam. Tapi untuk kes 54 kampung yang di Pitas ini, orang cakap nasi sudah menjadi bubur. Belum sampai rezeki lah orang cakap. Ini orang bilang betul-betul macam cerita Pak Kadok. Ayam menang kampung tergadai. Dengar cerita tuan-tuan, kemenangan itu disebabkan ada gula-gula yang diberikan oleh calon bebas itu untuk diorang. Jadi sekarang 300 punya pasal, tanah habis. Okey, yang kedua tadi pasal parti warisan. Yang ketiga tuan-tuan yang paling penting sekali, yang saya mau persoalkan di sini dan kalau boleh kita bahas sama-sama. Di mana peranan pemimpin KDMR yang ada dalam JRS? Haji Jeffrey Kitingan, Haji Gapari, pemimpin yang lantang dalam parti bintang. Mana orang-orang PBS, pemimpin diorang yang dulu menjadi obor perjuangan suku KDMR, mana? Apa yang kita nampak tuan-tuan, iktibar yang kita dapat dari sini adalah peranan dua parti ini, orang cakap macam melukut di tepi gantang. Bikin cukup korum saja. Itulah peranan diorang untuk memenangkan JRS saja. Nampak kan? UMNO dan Perikatan Nasional jugalah yang makan kek. Yang dua ini makan rumput.
Mana peranan diorang? Sepatutnya diorang berjuang. Diorang kan sudah dalam kerajaan. Mana suara? Suara Haji Gapari dan Haji Yoakim. Mana? Saya panggil diorang Haji, diorang kan suka pas. Jadi tuan-tuan, tengok. Nama saja ada pemimpin parti yang berlandaskan kerajaan dusun. Tapi langsung tidak kena dengar. Langsung tidak bersuara, bukan tidak kena dengar. Langsung macam diorang tidak bertindak sama sekali. Jadi ini pengajaran yang cukup hebat buat kita tuan-tuan. Yang kelima, yang paling penting lah. Kepada saudara-saudara saya dari suku KDMR yang sekian lama telah difitnah dan dimomokkan dengan agenda pihak luar mengatakan warisan parti-parti. Sedarlah, siapa sebenarnya musuh kamu? Dari zaman PBS tuan-tuan, apabila kerajaan PBS dijatuhkan, siapa yang menjatuhkan? Puak mana yang menjatuhkan? Puak yang sekarang ini merajai, yang maharajalela dalam JRS, yang sekarang menunggangi UMNO, yang sekarang menunggangi Bersatu. Puak itulah musuh sebenar kamu, bukan kami. Jadi ayo tuan-tuan, pilihan raya umum tidak lama lagi, paling lama pun 3 tahun. Sekarang keadaan di parlemen goyah, bila-bila masa. Ayo saudara-saudara saya dari suku Kadazan, Dusun Murut dan Rumus, ayo kita bangkit bersama. One Esa Sabahan. Kita bergerak, kita buktikan suara kita padu, bukan radu. Radu meratakan tempat, jangan. Oke? Jadi saya berpesan sekali lagi, ambil iktibar, nasi sudah jadi bubur, tapi kita berdoa, tidak akan ada tanah yang ke-55 yang diorang rampas. Cukup 54. Kita berdoa, negeri kita tetap sejahtera, persatuan kita sebagai etnik-etnik yang pelbagai di Sabah, bukan memecahkan kita, malah menguatkan lagi perpaduan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.